tayo lagi kaki. Sini, tayo lagi kaki. Sini. Inilah dekat sebuah hentian highway. Tiada kedai makan dan jauh dari kawasan kediaman manusia. Mereka kena nanti kena datangkan saya dekat sini nak bagi tu mereka makan. Tu ada anak. Farid. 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 Ah, ni Farid. Farid. Okeylah, saya nak bagi mereka makan semua.